Yang ke-11, babi. Dalam Islam, babi ialah haiwan yang Allah haramkan untuk dimakan. Allah menciptakan babi ada hikmahnya yang tersendiri. Allah Subhanahu Wa Taala berfirman di dalam surah Al-An'am ayat 145 yang bererti, katakanlah, tiadalah aku memperoleh dalam wahyu yang diwahyukan kepadaku. Sesungguhnya yang diharamkan bagi orang yang hendak memakannya kecuali kalau makanan itu bangkai atau darah yang mengalir atau daging babi. Kerana sesungguhnya semua itu kotor atau binatang yang disembelih atas nama selain Allah. Barang siapa yang dalam keadaan terpaksa sedang dia tidak menginginkannya dan tidak pula melampaui batas, maka sesungguhnya Tuhanmu Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Yang ke-12, kambing biri-biri. Sehingga kini biri-biri masih diguna pakai untuk daging, susu dan bulunya. Haiwan ini merupakan haiwan yang terawal manusia ternak. Allah Subhanahu Wa Taala berfirman dalam surah Al-Shafat ayat 107 yang bermaksud, dan kami tebus anak itu dengan seekor sembelihan iaitu domba yang besar. Yang ke-13, sapi. Salah satu peristiwa terkenal yang terjadi pada zaman Nabi Musa AS adalah peristiwa sapi betina yang kemudian diabadikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala menjadi nama surah terpanjang dalam Al-Quran iaitu surah Al-Baqarah. Allah Subhanahu Wa Taala berfirman di dalam surah Al-Baqarah ayat 67 yang bermaksud, dan ingatlah ketika Musa berkata kepada kaumnya, sesungguhnya Allah menyuruh kamu menyembelih seekor sapi betina. Dan mereka berkata, apakah kamu hendak menjadikan kami buah ejekan? Musa menjawab, aku berlindung kepada Allah agar tidak menjadi salah seorang dari orang-orang yang jahil. Yang ke-14, ikan paus. Ikan paus tidaklah disebutkan di dalam Al-Quran, tetapi Allah menyebut ikan besar. Ikan paus merupakan ikan terbesar dalam lautan. Ikan paus dalam Al-Quran terkait dengan kisah Nabi Yunus yang berputus asa meninggalkan kaumnya kerana tidak mahu mengikuti ajaran Allah. Allah Subhanahu Wa Taala berfirman di dalam surah Al-Safat ayat 142 hingga 144 yang bermaksud, maka ia ditelan oleh ikan besar dalam keadaan tercela. Maka kalau sekiranya dia tidak termasuk orang-orang yang banyak mengingat Allah, niscaya ia akan tetap tinggal di perut ikan itu sampai hari berbangkit. Yang ke-15, ular. Ular banyak disebut dalam Al-Quran. Kebanyakan ayat-ayat tersebut berkaitan dengan kisah mukjizat yang diterima oleh Nabi Musa daripada Allah. Dalam ayat Al-Quran, Allah menggambarkan apa yang terjadi saat pertemuan antara Fir'aun dan Nabi Musa. Allah Subhanahu Wa Taala berfirman dalam surah Al-A'raf ayat 104 hingga 107 yang bermaksud, dan Musa berkata, wahai Fir'aun, sungguh aku adalah seorang utusan dari Tuhan seluruh alam. Aku wajib mengatakan yang sebenarnya tentang Allah. Sungguh aku datang kepadamu dengan membawa bukti yang nyata dari Tuhanmu. Maka lepaskanlah Bani Israel, iaitu pergi bersamaku. Lalu dia Fir'aun menjawab, jika benar engkau membawa sesuatu bukti, maka tunjukkanlah kalau kamu termasuk orang-orang yang benar. Lalu iaitu Musa melemparkan tongkatnya. Tiba-tiba tongkat itu menjadi ular besar yang sebenarnya. Yang ke-16, nyamuk. Nyamuk merupakan haiwan yang bersaiz kecil dan hidup dengan menghisap darah. Nyamuk mempunyai 48 gigi di dalam mulutnya dan 100 mata pada kepalanya. Dan nyamuk juga mempunyai 3 jantung. Satu jantung digunakan sebagai pusat, sedangkan 2 jantung lainnya adalah untuk mengatur kedua sayap. Allah Subhanahu Wa Taala berfirman di dalam surah Al-Baqarah ayat 26 yang bermaksud, sesungguhnya Allah tiada segan membuat perumpamaan berupa nyamuk atau yang lebih rendah dari itu. Adapun orang-orang yang beriman, maka mereka yakin bahawa perumpamaan itu benar dari Tuhan mereka. Tetapi mereka yang kafir mengatakan, apakah maksud Allah menjadikan ini untuk perumpamaan?
Dengan perumpamaan itu banyak orang yang disesatkan Allah, dan dengan perumpamaan itu pula banyak orang yang diberinya petunjuk. Dan tidak ada yang disesatkan Allah kecuali orang-orang yang fasik. Yang ke-17, serigala. Serigala terkait dengan kisah Nabi Yaqub alaihissalam, di mana anak-anak Nabi Yaqub telah menangkap seekor serigala secara kekerasan dan menuduh serigala tersebut memakan Nabi Yusuf. Allah SWT berfirman di dalam surah Yusuf ayat 13 yang bermaksud, lalu bapa mereka menjawab, "Pemergian kamu membawanya bersama sangatlah mendukacitakan daku, dan aku pula bimbang ia akan dimakan oleh serigala ketika kamu lalai dari mengawalnya." Yang ke-18, kutu. Kutu menjadi salah satu mukjizat Nabi Musa saat menghadapi bangsa Mesir. Kutu merupakan salah satu serangga yang boleh mengganggu kehidupan manusia. Di dalam Al-Quran, kutu dikaitkan dengan musibah yang menimpa masyarakat Mesir sebagai bukti mukjizat yang Allah berikan kepada Nabi Musa. Allah Subhanahu Wa Taala berfirman dalam surah Al-A'raf ayat 133 yang artinya, maka kami kirimkan kepada mereka taufan, belalang, kutu, katak dan darah, iaitu air minum yang berubah menjadi darah sebagai bukti-bukti yang jelas. Tetapi mereka tetap menyombongkan diri dan mereka adalah kaum yang berdosa. Yang ke-19, burung hudhud. Burung hudhud sinonim dengan kisah Nabi Sulaiman alaihissalam. Nabi Sulaiman mempunyai banyak pengikut, termasuklah burung hudhud. Kisah burung hudhud terdapat dalam surah An-Naml ayat 20 hingga 28. Di dalam ayat 20 itu, dia bermaksud, dan dia memeriksa burung-burung lalu berkata, "Mengapa aku tidak melihat hudhud? Adakah dia termasuk yang tidak hadir?" Yang ke-20, anai-anai. Apabila bercakap tentang anai-anai, lazimnya kita akan mengaitkan haiwan ini sebagai haiwan perosak perebut kayu rumah dan mungkin bahagian-bahagian lainnya. Walau bagaimanapun, peranan anai-anai dan tugasnya memakan kayu ini menjadi sumbangan terbesar dalam sejarah kehidupan Nabi Sulaiman alaihissalam sehingga disebutkan di dalam Al-Quran, iaitu Allah berfirman di dalam surah As-Sabah ayat 14 yang bermaksud, "Setelah kami tetapkan berlakunya kematian Nabi Sulaiman, tidak ada yang menunjukkan kepada mereka tentang kematiannya, melainkan semut putih, iaitu anai-anai yang telah memakan tongkatnya. Maka apabila ia terumbang, ternyatalah kepada golongan jin itu bahawa kalaulah mereka bersedia mengetahui perkara gaib, nescaya mereka tidak tinggal sedemikian lamanya di dalam azab, iaitu kerja berat yang menghina." Haiwan yang terakhir adalah gajah. Surah Al-Fil yang bermaksud gajah bersempena dengan pasukan bergajah dalam perancangan jahat menyerang Kaabah. Perancangan tersebut dibuat oleh salah seorang pemimpin Habsyah yang dikenali sebagai Ethiopia, iaitu bernama Abrahah bin Al-Sabah Abu Ya'sumah Al-Ashram Al-Himyari sebelum 571 Masihi. Peristiwa ini diwahyukan oleh Allah kepada Nabi Muhammad SAW ketika baginda masih berada di Mekah sebagai janji dan pertolongan yang benar dari Allah kepada hamba-hambanya. Ia diingati oleh seluruh bangsa Arab dan sekitarnya sebagai tahun gajah. Firman Allah dalam surah Al-Fil ayat 1 hingga 5 yang bermaksud, "Tidakkah engkau tahu, wahai Muhammad, bagaimana Tuhanmu memperbuat terhadap orang-orang yang mempunyai gajah? Tidakkah dia menjadikan tipu daya mereka itu sia-sia? Dan dia, iaitu Allah, mengirim kepada mereka burung yang berbondong-bondong, yang melempar mereka dengan batu dan tanah yang keras. Lalu Allah menjadikan mereka seperti daun yang dimakan ulat." Alhamdulillah, berakhir sudah perkongsian saya kali ini. Ringkasannya, terdapat 21 jenis haiwan yang telah disebut di dalam Al-Quran. Namun, semua haiwan ciptaan Allah itu mempunyai hikmah masing-masing.